Assalamualaikum Selamat sejahtera Terima kasih lagi bersama dengan Cik Gahsyah Channel Jom kita tengok bahagian kedua Bagi penangkulan logik Bab yang ketiga Jom kita tengok Okey, Yang pertama dalam video ini Kita nak bincangkan Okey, Contoh ayat atau persoalan yang diberikan Lengkapkan setiap penyataan majmuk Dengan menggunakan perkataan Atau Atau dan Untuk membentuk satu penyataan yang benar jadi kita nak bina ayat ni yang saya beri pada mm, Pada video ni saya bagi empat Jadi ada empat ni kita nak bina Satu ayat eh, Ataupun satu penyataan majmuk Yang mana bila kita baca kita tahu dia adalah benar Dengan menggunakan atau lagi satu dan Sebagai kata hubung dia ha, eh? Jom kita tengok dekat tengah-tengah ni Yang pertama saya cuba garis kat sini saya nak letak atau ke dan untuk jadi satu penyataan yang benar. 3 darab negatif 3 sama dengan negatif 9. Okey, ni betul eh. Boleh tekan kalkulator check eh. 2 kuasa 4 sama dengan 16. Ini kita boleh check. Ini kecil yang eh, kalkulator ni. Masa aku kalkulator ni saya pakai ni lah ya. Besar sikit dia punya skrin. 204 sama dengan 16 nampak? Eh? 204 sama dengan 16. Jadi ini pun adalah pernyataan yang benar. Jadi saya nak pilih mana? Atau ke dan supaya dia jadi benar. Jadi kalau saya nak dia jadi benar, saya guna perkataan dan. Dan ini merujuk kepada kata, uh, kata hubung yang menghubungkan dua ayat Ha, dua per pernyataan yang mana bila pernyataan itu digabungkan kita akan dapat benar dan eh cuba kita tengok contoh yang kedua enam ialah gandaan tiga betul betul enam ialah gandaan tiga enam ada dalam sifir tiga gandaan tiga ni sifir tiga eh enam memang ada dalam sifir tiga dan kita nak jadikan dia tak tahu nak letak apa atau ke dan dua tambah empat dua puluh empat 2 tambah 4 24 ke tak? 2 tambah 4 6. Jadi kita nak jadikan dia benar. Kita tak boleh letak dan. Kita kena letak atau. Atau ni maksudnya pilihan. Ini atau ini mesti dia adalah benar. Sebab dia atau kan. Jadi kalau satu benar, satu salah. Maka jawapan ataupun penyataan itu adalah penyataan yang benar. Eh? Tetapi bila guna ha, kata hubung dan. Menggunakan kata hubung bab dan maksudnya dua-dua ini mestilah penyataan yang benar. Okay, baru dia lihat keseluruhan penyataan ini sebagai penyataan majmuk yang benar. Boleh? Okay, tak faham, jom tengok lagi nombor tiga. Dua darab empat, dua puluh empat. Okay, ni dua darab empat, dua puluh empat salah. Ha? 2 darab 2 darab 2 lebih kecil daripada 8. Ha ini 2 darab 2 darab 2 ni 2 darab 2 darab 2 lebih kecil daripada 11. Ha okey 2 darab 2 darab 2 ni 8. Ha salah sebut. Saya kita check. Lapan. 8. Eh ha, 84 ni 8. Tapi dia kata lebih kecil daripada 11 maka pernyataan ini benar. Macam mana saya nak dia jadi benar? Saya nak guna apa? Atau kedan Ha, nak pilih yang mana satu Atau ke dan Kita guna sebab dia satu salah satu benar Jadi saya guna atau Kalau saya guna atau Penyataan ini akan jadi penyataan yang benar Tapi jika kata hubung dekat tengah-tengah ini Saya guna dan Maka dia akan jadi penyataan yang tidak benar Dan tu maksudnya dua-dua kena betul eh? Kalau salah satu salah Maka dia bukan penyataan yang benar jadi kita tengok soalan nombor 4 pula, okey. Punca kuasa 25 lebih kecil pada 10. Ya ke? Jom saya tak tahu. Kita check. 11.18. Jadi saya tengok dia ni 11 perpuluhan. Maknanya 11. 11 lebih kecil pada 10. Tak salah. 50% sama dengan 0.5. Ya eh. 50% maksudnya 50 per 100. 100. Kita cek. Hmm, kita nak dalam perpuluhan eh. Salah tekan. Hmm. Sama eh. Sama ya. Jadi dia benar. Saya nak dia jadi penyataan yang benar. Maka ada satu salah, satu benar saya letak atau. Kalau saya letak atau penyataan itu akan jadi benar. Right, Baik Senang je lah Ingat eh Nak menjadikan dia Satu penyataan yang benar Kita boleh guna Kata hubung dia Atau Sekiranya satu benar Satu salah Eh Tapi kalau dua-dua ini Sudah Benar eh Dia punya Betul dia punya penyataan Maka kata hubungnya Hanya ganti Dengan dan sahaja Right, jom kita tengok yang seterusnya. Kita nak tengok tentang implikasi. Bentukkan satu implikasi jika P maka Q berdasarkan antijadian dan akibat berikut. Jadi dia bagi kita satu antijadian x ialah nombor genap. Andaikan ini adalah P kamu. Akibat dia x boleh dibahagi tepat dengan 2. Ini akibat ni adalah Q kamu. Jadi kalau kita nak bina satu implikasi maka kita gabungkan dengan menggunakan jika maka dekat dalam perkataan ini jika ha, jika ambillah kamu punya P ni ataupun anti jadian lah apa ni jika ah. ah. jika masya Allah jika X ialah nombor genap maka Ambil lah Q ni sebagai akibat kamu ni Q. Tulis balik. X boleh dibahagi tepat dengan 2. Eh? Hanya guna konsep ini sahaja. Kalau kita ada anti jadian dengan akibat. Jika kita tambah ayat anti jadian ni. Akibat kemudian kita tambah. Aa, untuk akibat ni kita letak maka dan kita letak ayat dia saling -sali balik sahaja senanglah eh contoh yang kedua anti jadian kita A ialah sebuah heptagon dua perkataan G ke E ialah sebuah heptagon maka A ah saya sana baliklah akibat kamu ni Mempunyai tujuh sisi. Alright? Simple? Ya, yeah, memang simple. Mudah. Cuma tahu bina nak letak. Ini memang ada kan? kira antara karab juga keluar soalan ni. Hanya perlu letak jika maka sahaja bagi membentuk satu implikasi berdasarkan antijadian dan, dan juga akibat. Jom kita tengok lagi. Implikasi. Tentukan antijadian dan akibat bagi implikasi berikut. Okey, sekarang tadi dia bagi kita antijadian dan juga akibat dan kita kena bina ayat implikasi. Sekarang dia dah bagi kita implikasi, dia suruh kita pecahkan antijadian dengan akibat. Pecahkan dia. Cuma jangan letak jika maka lah. Jadi antijadian X hanya mempunyai dua faktor. Akibat ambil ni. Selepas maka ni ambil. X ialah nombor. Oh, ah, dia nombor salah. Nombor perdana. Eh? Ambil macam tu sahaja. Soalan nombor dua. Jom kita tengok lagi. Dia bagi dalam bentuk jika X kuasa 3 sama dengan negatif 125. Maka Y sama dengan negatif 5. Jadi, anti jadian dia adalah... Y kuasa tiga sama dengan negatif seratus dua puluh lima. Akibat dia Y sama dengan negatif lima. Ha, macam tu sahaja. Ha, yang ni memang antara favorite question jugalah yang keluar. Pecahkan sahaja. Ni kira macam makan bonus ni. Mudah. Tak boleh jawab kita. Tahu lah korang ni nak cakap apa. Baiklah jom kita tengok soalan yang seterusnya. Bentukkan implikasi... B, jika dan hanya jika Q bagi implikasi berikut. Jadi dia bagi kita dua implikasi. Jom kita baca. Jika 3M ialah nombor genap, maka M ialah nombor genap. Implikasi yang kedua, jika M ialah nombor genap, maka 3M ialah nombor genap. Jadi kalau kita baca pun kita pening kan. Kalau kalau kita perhatikan betul-betul sebenarnya 3M ni dia duduk kat depan ni nombor genap ni kan M ialah nombor genap sekarang dia dah tukar yang M ni yang belakang ni dia letak kat belah depan okey yang 3M ni pula dia letak dekat belah belakang jadi macam ni kita nak bentukkan satu, satu satu buah implikasi yang mana dua implikasi ini jadinya satu implikasi sahaja jadi kita menggunakan jika dan hanya jika untuk jadikan dia satu implikasi maka kita punya jawapan 3m eh ialah nombor 6 eh, kena tambah ni kat ero ni dah jika dan hanya jika eh m ialah nombor genap. Ah. Ha. Maka kita dapat bentuk implikasi yang dua ini menjadi satu implikasi dengan menggunakan jika dan hanya jika sebagai satu kata hubung antara dua ayat ini. Boleh? Kena try buat lagi. Dekat dalam buku teks ada soalan tu. Ha, cuba buat dekat dalam bahagian ha, jika dah hanya jika ni dalam buku teks ni. Cuba cantumkan ayat tu. Ha? Jom kita tengok last kali dalam video kali ni. Tadi kita belajar uh, dua implikasi, kita jadikan uh, satu uh, penyataan kan, satu implikasi yang tunggal eh, satu penyataan yang tunggal. Sekarang kita dah diberi satu penyataan gini dan dia suruh kita pecah pada dua implikasi, senang je lah. Okay? Senang lah kita ambil je kat, kat depan ni, dekat depan ni dengan dekat belakang ni. Jadi deka, jika dia minta implikasi satu, dan implikasi dua. Jadi implikasi satu kita boleh guna perkataan jika ha, ah, salin. Eh. jika ha, ah, ni salin. Ah, jika negatif 6Y lebih kecil dari 48. lapan. Eh. kemudian kita tambah maka. Eh, maka salin balik. Y lebih besar dari negatif 8. Implikasi kedua, terbalikkan. Yang belah-belakang ni letak belah depan. Jadi kita tulis jika ke Y lebih besar daripada negatif 8. Maka negatif 6 Y lebih kecil daripada 48. Ha, nah, kita hanya terbalikkan saja. Kita tengok lagi contoh yang dekat bawah ni. 8 ialah gandaan X jika dan hanya jika 8 boleh dibahagi tepat dengan X. Jadi kalau kita nak pecahkan implikasi 1, sama juga jika kita ambillah ni. Eh. Ha? Okey. Jika 8 ialah gandaan X. Eh. Ha? Kemudian kita tulis maka eh gandaan. Ha, gandaan. saya ni comel-comel sikit. Ha, dan kan. Dot. Oh, pula je, hanya. Maka, ha, boleh betul cikanya. Maka, ah ambil balik kat belakang ni. 8 boleh dibahagi tepat dengan x. Dengan x. Hai, kalau kita nak tulis implikasi 2, kita terbalikkan dia. Okay, yang belakang ni kita letak kat depan. Jika Lapan boleh dibahagi tepat dengan X. Pop. Maka. Ha. Ambil belah depan ni. Lapan ialah gandaan. X. Macam tu je. Tak ada kira apa. Tak ada tekan kalkulator lah. Susun ayat je. Macam bahasa matematik lah ni. Kan? Ha. Baiklah saya dah cerita dah dalam tajuk ini Bila masa kita nak guna atau sebagai kata hubung. Pen, aa, dan sebagai kata hubung. Supaya ayat yang kita bina tu. Ayat majmuk tu jadi ayat yang benar. Dan saya juga ada sentuh tentang implikasi. Bagaimana kita nak guna aa, ent, aa, gabungan anti jadian dan akibat dan bila kita dah bina jika maka kita dah guna jika dan hanya jika dan kita nak kenal implikasi satu implikasi dua macam mana kita nak buat pun saya dah cerita dalam bahagian yang kedua penangkulan logik nanti kan bahagian ketiga tajuk penangkulan logik juga dan yang itu pula kita nak belajar tentang akas songsang eh penyataan akas songsang kontrapositif kita nak tengok kat situ dan kita juga nak belajar tentang melihat apa tu hujah. Hujah. Ha, ada dua kan hujah kan? Deduktif satu, induktif satu. Eh? Okay. Alright, nantikan video yang seterusnya. Minta maaf salah silap. Apa-apa ha, hal boleh komen dekat bawah. Dan siapa yang boleh bantu kawan-kawan untuk jawab soalan pun boleh komen juga. Bantu respon. Ha, okay, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Check out Aisha Channel.